Hello semua. Okey, kita kembali kepada video sharing, tapi hari ini I nak share satu educational topic untuk korang semua. And I nak tahu juga, korang dah tengok belum video sebelum ini? Okey, sebelum ini I ada buat satu topik sharing pasal support dan resistance. So hari ni I nak share dengan korang apa itu trendline. So dia ada continuation, support, resistance, dan hari ni adalah trendline. Okey. So kalau korang suka I punya videos yang sebelum ini dan korang nak follow dan nak tahu lagi upcoming videos I, korang boleh subscribe dekat bawah. And also nak bagi tahu korang yang benda ni yang I share untuk korang semua apply untuk semua jenis traders. So I harap korang semua enjoy, and I akan share dengan korang apa itu definisi trendline. Okey, apa itu definisi trendline? Okey, trendline itu adalah line yang dilukis untuk menghubungkan kenaikan atau penurunan pada market yang sedang trending. Okey, so bila korang buka chart kan, korang hanya nampak 3 pergerakan, iaitu uptrend, kita orang punya kenaikan, and then downtrend, penurunan, dan lagi satu consolidating. Okey, so daripada situ korang tahu yang trendline ni adalah indikator untuk nak tahu sama ada market tu masih bergerak pada trend semasa ataupun dia akan buat satu reversal, okey, perubahan arah lah, okey. Okey, peringatan penting untuk korang semua. Okey, benda ni sangat penting yang korang kena tahu. Harga di market bukanlah secantik yang korang selalu nampak. Okey, so bila korang nak lukis trendline tu, harga dekat market memang akan jadi sangat macam choppy and sangat susah untuk korang nak identify lah kat mana nak lukis trendline apa semua. Tapi jangan risau, jap lagi I akan tunjuk kat korang semua macam mana cara yang paling mudah dan cara yang paling basic untuk korang tahu macam mana nak lukis trendline. Okey, okey, kenapa kena tahu pasal trendline? Okey, disebabkan trendline boleh dijadikan support dan resistance. Okey, kalau korang tengok video I sebelum ni, korang tahulah apa maksud I support dan resistance, sebab dekat situ I ada ajar korang pasal support dan resistance. So kalau korang tak tengok video tu, korang boleh tekan link dekat atas ni untuk tengok video tu, and korang boleh tahulah yang support dan resistance ni ada berkaitan dengan trendline. Okey, so bila I cakap trendline ni boleh menjadi support dan resistance, tetapi trendline ni bukanlah tempat yang terbaik untuk korang buat entry. Okey, korang boleh nak buat entry, tetapi korang perlu berpandukan price action dan beberapa confirmation. Okey, lagi satu, trendline ni adalah reference sahaja. Okey, untuk dapatkan signal pertama untuk nak tahu sama ada harga masih bergerak pada trend semasa ataupun dia nak buat perubahan trend. Okey, dalam trendline ni kita ada 6 kriteria, okey, yang korang kena tahu. First kali kriteria dia adalah trendline ni kena ada 2 minimum touches. Okey, lagi banyak touches lagi bagus. Okey, so secondly korang kena tahu yang melukis trendline ni tak ada specific points atau areas untuk korang melukis. Okey, tak perlu shadow to shadow atau body to body. Okey, third sekali korang kena tahu yang trendline ni bukanlah tempat ideal untuk korang buat entry. Okey, tetapi kalau korang nak buat entry dekat trendline, korang perlu ada multiple confluence dan confirmation. Okey, nombor 4, kegunaan trendline ni adalah tempat yang paling ideal ataupun paling best untuk dijadikan sebagai extra confirmation untuk membuat sesuatu entry. Okey, nombor 5, korang kena tahu trendline yang menegak ni adalah tidak valid. Okey, so kalau korang melukis trendline yang rupa dia macam 90 degrees ni, itu memang trendline yang tidak valid. Okey, so nombor 6 yang last kali, korang kena tahu yang trendline ni adalah sebagai areas dan bukan sebagai point. Okey, so most touches areas.
Hi guys, okay. So tadi Shazlin dah explain segala apa yang kita perlu tahu lah pasal trendline. Kita tahu definisi trendline, kita tahu kriteria trendline. So sekarang ni apa yang saya nak explain kat korang is kita try to test the water dekat real world lah. Kita pergi ke chart yang betul untuk kita draw trendline. Sebab trendline ni agak kompleks untuk trader-trader baru nak faham. Sebab dia punya point tu agak susah nak cari macam mana nak lukis. Tapi saya akan explain macam mana nak memudahkan kerja korang untuk cari point untuk lukis trendline. Okay, so kita pergi ke chart. Okay, so sekarang ni kita dekat pair Euro USD. Okay, so macam mana nak cari trendline? So sekarang proses pertama nak cari trendline lah. So kita ada dua cara. Satu kita pakai candlestick, satu kita pakai line chart. So untuk candlestick, first kita kena identify the trend. Kita kena cari, kita kena cari trend sama ada uptrend ataupun downtrend. Okay, so macam sekarang ni kita nampak penurunan, which is downtrend. Kalau kita pergi belakang sikit, kita nampak kenaikan, uptrend. Okay, so cara nak lukis trendline untuk candlestick, kita pergi ke candlestick dulu. First, kita cari candle yang ada penurunan dan penaikan. Okey. So sekarang ni kita nampak kat sini ada satu penurunan dan kenaikan. Kat sini kita ada satu penurunan dan kenaikan. Kat sini pun kita ada penurunan dan kenaikan. So, rule nombor 2 untuk lukis trendline apa? Kita kena ada at least 2 point untuk kita tarik trendline. So sekarang ni kita dah ada 3 point, 1, 2, 3 untuk tarik trendline lah. So kita pergi dekat chart kita ambil trendline punya tools. So the next thing is kita connect the boxes. Okay, kita connect the boxes. So untuk lukis trendline kita tak boleh lukis pendek macam ni ya. The function untuk kita lukis trendline ni sebab kita nak tahu cerita apa yang akan jadi pada masa akan datang. So what we need to do is kita kena tarik sepanjang yang boleh lah, sepanjang yang boleh, sebab kita nak dapat gambaran apa yang akan jadi pada masa hadapan dekat chart ni. So sekarang ni kita nampak, okay. So trendline ni firstly function dia boleh jadi support and resistance, okay. And then lagi satu function dia untuk kita identify is either chart ni masih bergerak keadaan trend yang menaik ataupun dia dah ready untuk membuat perubahan trend, okay. So sekarang ni kita nampak Euro USD sedang membuat penaikan. So kita dah draw the line. Okay, so kita tengok apa significant level kat sini. So kalau kita tengok, kita ada first point, second point, third point. So in the future, bila kita trade, kita nak tahu sama ada chart sama ada Euro USD ni nak membuat kenaikan lagi ke tak. So bila kita tengok ke atas, see dia patah balik ke this level and then react ke atas, which is dia nak membuat kenaikan lagi. Okay, so bila dah ke atas, dia break this point. Bila dia break this point, apa indikator awal kita dapat? Kita dapat tahu bahawa Euro USD dah ready nak membuat penurunan. Kita check, kita precise lagi, kita zoom lagi apa jadi. So bila kita tengok kita lukis trendline ni. So what happened to this line? Kat sini, dekat area ni, kita boleh nampak what happened to the price. Trendline ni menjadi support. Kalau tak percaya tengok, dia membuat kenaikan penurunan di area sini. So nampak. Dia bila dia touch this area, dia bounce balik, dia membuat penurunan. Dia touch this area, dia bounce balik, dia buat turunan. Sampai dekat area sini, dia dah break. So bila kita dah break, kita as a trader, kita dah tahu dah, okay, kita tak boleh nak buy lagi sebab price is about to change the direction. So kita just, this is a watching zone kita. So what happen here? Price break the trend line. And then dia membuat kenaikan. What happened here? This trend line become support. Kalau tak percaya, kita tengok yang hujung lagi. This trend line become support. Okay, so dia become support. So kita nak buat entry sell kat sini boleh sebab ada confirmation. Kalau kita based on SNR pun, kat sini ada SNR. So kita boleh buat entry kat sini sell. Okay, so what happened to the price? Kita tengok on the long term, price jatuh ke tak? Price jatuh. So this is how we use trend line. Kita nak tahu sama ada price membuat dah ready to change the direction ataupun still move on the trend. Okay,
And then untuk trend line ni actually boleh nak buat entry, tapi saya tak recommend untuk buat entry, sebab untuk entry dekat trend line ni at least kita kena ada multiple confluence, kita kena ada at least 2 confirmation, 2 confirmation, 3 confirmation untuk buat entry dekat trend line. Okay, so kita nampak kat sini. So lagi satu, orang tanya trend line ni nak lukis kat bawah ke kat atas. Satu tip saya bagi untuk lukis trend line, bila keadaan yang uptrend, kita lukis di bawah. Kenapa di bawah? Okay, so bila price bergerak ke atas, we are looking for buy at the lowest point. Okay, so kita nak follow. Ada orang cakap untuk trade ni we need to follow the trend, tapi it's not necessary lah sebenarnya. So bila price tengah menaik, we are looking for the lowest price possible untuk entry. So macam kita tengok dekat sini, price menaik, so kita nak cari buy, betul tak? Sebab we want to find the lowest level untuk kita cari buy. So how to find it? Kita pakai trend line. So kalau kita tengok kat trend line ada apa? So dekat level sini kita ada apa? Kita ada support. Dekat level sini kita ada apa? Kita ada significant support and resistance juga. Kita ada area sini, kita ada area sini, kita ada area sini. So kita boleh buat entry kat sini. Dekat sini kita ada apa? Pun sama. Kita ada resistance, kita ada support. So kat sini memang untuk ada double confirmation untuk kita buat entry. So kat sini dah nampak macam ni, dah duduk confirmation, tak payah fikir apa, masuk buy. Kita punya risk dekat luar kotak ni saja, at least kat sini lah. Okay, itu cara kita lukis trend line. So lagi satu, kalau korang pernah nampak orang lukis trend line ada double, satu ada atas, ada bawah. Kenapa diorang nak lukis macam ni? Kita connectkan the line, kita nampak ada penurunan kenaikan punya candle. Kita lukis. Kenapa orang nak lukis macam ni? Because they want to know sampai mana maximum level price boleh pergi. Okay, macam ni kita dapat information apa? Sebab first point is starting point, kat sini confirmation, tapi there is no touch. Okay, untuk buat entry kat trend line, lagi satu SOP dia ialah kita kena entry pada point yang ketiga. Kenapa? Sebab the first point is starting point, the second point is confirmation, the third point I boleh cakap 60% or to 70% akan bounce. So kita boleh buat entry at least at the third point lah. Okay, ini cara nak lukis trend line. Trend line gunakan candlestick. Okay, sekarang ni kita nak lukis trend line guna line chart. Line chart sebenarnya lagi mudah. Firstly kita tukar chart ni kepada line chart. So cara nak lukis trend line dekat line chart, apa yang kita cari ialah kita mencari line yang ada bucu macam ni. Ada bucu macam ni dengan ada bucu macam ni. Okay, so firstly kita try mark dulu, kita cari dulu bucu, mana ada bucu. Sekejap, first saya nampak kat sini ada bucu, betul tak? Kat sini pun ada bucu. Kat sini pun ada bucu. Okay, so macam Syazrin nak explain tadi, kita nak lukis trend line ni, it's not specifically kita lukis body to body ke shadow, kita mencari area. Okay, so kalau kita macam tengok dekat line chart sekarang ni, kalau kita tarik sini, kita dapat story lah, kita ada story. Kat sini kita ada first point, second point, kat sini kita tahu kat sini at least resistance, which is proven resistance kat sini. Tapi saya rasa ini tak lawa. At least kita kena tarik macam ni. Okay, sebab kat sini kita dapat banyak lagi cerita. So kita connectkan first bucu, second bucu, third bucu. Kita first kita at least bila kita tarik sini, first point confirmation, bounce tak? Bounce. Itu cara lukis trend line. Okay, this is for pair Euro USD lah. Okay, kita go to gold lah, gold, the master of pair XAU USD. Okay, tadi saya dah bagi kenaikan, kita cari penurunan pula. Kita cari penurunan dekat gold. Kita ambil yang baru lah, so kita tahu what happen next. Sekarang ni, okay, so in order to lukis trend line, apa yang kita perlu cari? Firstly, kita perlu cari yang ada satu area yang ada candle bullish and candle bearish. Saya nampak kat sini
Saya nampak kat sini. Okey. Sebab dia tengah membuat penurunan, kita lukis di atas trend line. Trend line tu di atas lah. So kita connect. Saya kemaskan lagi. Kita kena lukis trend line ni panjang sikit sebab kita nak tahu what happen next. Okay. So kalau kita nampak kat sini, price baru membuat, dah buat ada satu confirmation, kita dah 1 point, 2 point. So bila price naik, bila contoh dia turun dan naik, we are looking, this is actually our watching zone. Kat sini kita punya watching zone. Okay. Kenapa? Sebab kita nak confirmkan kalau price break this trend line, dia ada possibility untuk terus ke atas. Okay. Dia akan ada possibility untuk terus ke atas. If they break this area, dia akan fly. Dia akan buat macam ni lah. Tetapi kalau price tak lepas this point, kita boleh jangkakan bahawa price nak buat penurunan. Nak membuat penurunan ke mana? Kita lukis trend line lagi. Kita connectkan, kita cari bucu pertama. Okey. Dan kita cari bucu kedua. Cari kat sini pun saya nampak bucu. Kita try kaitkan. So kita hubungkan. Oh, ni cantik ni. Okay. So apa cerita kita dapat sini? Bila trade ni kita kena banyak bercakap sorang-sorang lah. Kita kena bercerita kat, kita nak baca ni what will happen to the chart. Okay. So macam sekarang ni kita ada first point, starting point. Kita ada confirmation. Kita ada third point sekarang ni. Dia belum touch lagi. Dia touch. It's not touch yet. So sekarang ni berapa hari bulan? Sekarang ni 19 hari bulan. So 19 hari bulan lah. Kita tengok, kita try cari entry kat sini. Hari bulan. Okey. 19 hari bulan kita dah ada dua confirmation. Okey. Saya jangkakan apa price akan buat dekat gold ni. Dia akan membuat penurunan lagi sikit. This is area untuk kita buy. Okey. So untuk buy, kita punya stop loss kat mana? Kita punya stop loss, this is stop loss. Bukan dekat sini. Kita punya stop loss dekat sini saja. Kenapa? Sebab kita buat assumption. If price break below the trend line and close the candle below the trend line, dia akan membuat penurunan. Okey, dia membuat penurunan. Tetapi if kita buat entry kat sini, price tak lepas the trend line and also the support kat sini, price akan membuat kenaikan sehingga ke sini at least. Sini TP kita 180. Wow. 400 pip auto kaya. So kat sini. So inilah kegunaan trend line. Trend line is more effective as a confirmation. It's not for entry. Okay. Kalau nak buat entry, kita kena at least ada multiple confluence, multiple confirmation. Tapi trend line ni sangat membantu. Teknik saya untuk trade ialah naked chart dengan berpandukan trend line dan support dan resistance saja. Saya tak pakai indikator apa lain. Sebab pada saya, kalau kita boleh buat mata kita sebagai indikator, kenapa kita nak pakai indikator? Indikator is lagging. Kenapa? Dia perlu membuat calculation on the past untuk mendapat data of the recent lah. So it's a lagging. So bila kita ada mata yang macam indikator, kita boleh tengok ni, kita dah tahu, it's better lah for us sebab kita tak perlu rely kepada benda lain. Okay. So itu saja berkaitan trend line. So kita akan berjumpa di next video sebab banyak lagi video saya nak sharing lah. So kalau korang tak tengok video pasal support and resistance lagi, klik link somewhere kat atas ni. Okay, untuk korang tengok video pasal support and resistance sebab dia ada hubung kait yang rapat dengan trend line ni. Okay, itu saja. Sekian, bye bye, jumpa lagi.